الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, bersempena dengan sambutan-sambutan Maulid Rasul, maka pada malam ini saya ambil kesempatan untuk menjelaskan satu aspek kemuliaan Nabi Muhammad SAW. Sebagaimana yang kita telah maklum bahawa Nabi Muhammad adalah makhluk yang paling mulia sekali di sisi Allah. Kemuliaan Nabi kita Muhammad SAW mengatasi kemuliaan seluruh makhluk, termasuklah para malaikat. Dan dalam kalangan manusia pun Nabi Muhammad dipilih sebagai pemimpin manusia yang paling terkenal. Ada satu buku yang memuatkan 100 pemimpin terkenal di dunia. Nabi Muhammad diletakkan nomor 1. Jadi memang tepat mengenai kemuliaan Nabi, derajat Nabi di sisi Allah sebagai makhluk yang termulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tadi saya bacakan ayat Bismillahirrahmanirrahim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Muhammad, aku tak utuskan engkau kecuali sebagai rahmat seluruh alam. Jadi Nabi Muhammad itu rahmat bagi seluruh alam. Risalah agama yang dibawanya menjadi rahmat seluruh alam. Diri Nabi juga menjadi rahmat seluruh alam. Bukan hanya agama yang dibawa, yang disampaikan kepada manusia saja sebagai rahmat, tetapi juga diri Nabi itu sendiri juga menjadi rahmat. Setengah ulama, ya, ini bukan pandangan saya menyampaikan pandangan setengah ulama. Setengah ulama menjelaskan bahawa kemuliaan Nabi dan diri Nabi itu sebagai rahmat ialah kerana asal kejadian Nabi itu sangat menakjubkan, sangat mulia. Asal kejadian Nabi ini, tuan-tuan, diistilahkan oleh ramai ulama dengan istilah hakikah al-haqiqatu Muhammadiyah, hakikat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dimaksudkan hakikat Muhammadiyah itu ialah hakikat kejadian Nabi yang sebenar.
kadang-kadang disebut dengan Nur Muhammad. Nur Muhammad. Nur Muhammad dengan hakikat Muhammadiyah itu sama. Maka perlulah kita pahami apa itu hakikat Muhammadiyah dan Nur Muhammad. Yang pertama sekali dalilnya, di dalam Quran ada beberapa tempat Allah sebutkan tentang hakikat Muhammadiyah atau Nur Muhammad ini. Ayat 15 surah Maidah, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin. Ayat ini diturunkan di Madinah, ditujukan oleh Allah kepada masyarakat Yahudi yang ada ketika itu. Ayat ini bermakna, wahai orang-orang Yahudi, sesungguhnya telah datang kepada kamu satu nurun dan sebuah kitab yang nyata kebenarannya. Ramai ahli tafsir menafsirkan kalimah nur di situ dengan tafsiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau nur di situ dimaknakan dengan makna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tentulah ayat ini bermakna, wahai orang-orang Yahudi, telah datang kepada kamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sebuah kitab yang nyata kebenarannya. Jadi kalimah nur di sini tujuannya, maksudnya, maknanya ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Nabi disebut sebagai nur? Kerana Nabi Muhammad itu asal kejadiannya dijadikan oleh Allah daripada nur. Macam mana kepahamannya? Seorang ahli tafsir yang bernama Syekh Alusi. Syekh Alusi ini menyusun sebuah kitab tafsir yang diberi nama Ruhul Ma'ani, tafsir Ruhul Ma'ani. Nama tafsir ini sendiri pun kita sudah agak tafsir ini banyak menyentuh tentang kerohanian. Ruhul Ma'ani. Dalam tafsir Ruhul Ma'ani ini, Syekh Alusi menjelaskan bahawa kejadian diri Nabi Muhammad SAW sebagai manusia itu ada dua bahagian. Bahagian jasmaninya daripada tanah, tapi bahagian rohaninya itu daripada nur. Jadi bahagian rohani Nabi itu mirip kepada malaikat karena dijadikan daripada nur. Ini bukan pandangan saya, pandangan siapa? Syekh Alusi, pengarang atau penyusun tafsir Ruhul Ma'ani. Jadi timbullah tadi konsep Nur Muhammad atau hakikat Muhammadiyah di dalam agama kita. Bagaimana tanggapan ulama Islam? Bagaimana tanggapan ulama Islam terhadap konsep Nur Muhammad atau hakikat Muhammadiyah? Tanggapan umat Islam boleh kita sebutkan terbagi kepada umat Islam dalam membuat tanggapan terhadap Nur Muhammad ni atau hakikat Muhammadiyah, boleh kita bagikan kepada 4 gulungan. Gulungan yang pertama, yang menolak secara total. Maksudnya Nur Muhammad ni karut, tidak ada. Hadis mengenainya pun hadis yang lemah, hadis yang palsu. Dan nyata pun manusia itu daripada Adam dijadikan oleh Allah daripada tanah.
Dan Nabi Muhammad ni pun anak cucu Adam. Habis. Jadi mereka menolak secara total. Golongan yang kedua yang menerima berlebih-lebih. Berlebih-lebih ni maknanya sudah mempercayai Nur Muhammad ini sampai berlawanan dengan akidah, merosakkan akidah. Kenapa merosakkan akidah? Karena Nabi Muhammad ini dianggap juga Tuhan, seperti Nabi Isa AS dianggap oleh Kristen sebagai Tuhan. Kalau tuan-tuan buka YouTube, kita akan temui tokoh-tokoh yang menerima konsep Nur Muhammad ni berlebih-lebih, yang terdiri pada ajaran hakikat insan, rahsia insan. Mereka ni menegaskan Allah dan Muhammad itu dua nama yang berlainan tapi satu hakikat. Kadang-kadang disebut secara berani Muhammad itu juga Allah. Allah itu hanya ada satu sifat saja, sifat wujud. Sifat-sifat Allah itu semua ada pada Nabi Muhammad SAW. Ini anggapan-anggapan macam ini adalah anggapan yang salah. Menerima konsep Nur Muhammad itu berlebih-lebih. Tapi tuan-tuan, pahaman seperti ini yang ada di Asia Tenggara je, peliknya. Di Asia Tenggara, di Malaysia, di Indonesia, Selatan Siam, ya. Tapi di tanah Arab tak ada. Golongan yang ketiga ialah yang menerima konsep Nur Muhammad atau hakikat Muhammadiyah ini dengan cara yang sederhana, yang sepatutnya. Inilah yang betul. Dan golongan yang keempat ialah umat Islam yang dia tak ambil pusing, tak ambil tahu. Orang sebut hakikat Muhammadiyah ke Nur Muhammad ke, dia buat tak dengar, dia buat tak tahu. Ini yang ramai, orang ramai. Jadi bila saya bercakap ini, kadang-kadang orang ni terperanjat lah. Baru dengar lah Nur Muhammad. Jadi ada 4 golongan ni tanggapan orang Islam terhadap hakikat Muhammad. Jadi ayat Quran tadi Allah menyebutkan laqad ja'akum minallahi nurun, itu Nabi Muhammad SAW, kerana Nabi itu dijadikan daripada nur asalnya. Ada sebuah hadis, tapi hadis ini menurut pakar hadis yang terkenal yaitu Imam Syuuti, dia kata laisa lahu sanadun yu'tamadu alaihi. Hadis ini tidak mempunyai sanad yang boleh dipegang, boleh dipercayai. Oleh kerana itu hadis ini dianggap hadis palsu, dianggap hadis yang dhaif. Apa bunyi hadis itu? Satu ketika Rasulullah bersabda kepada seorang sahabat bernama Jabir bin Abdullah, awalu ma khalaqallah nura nabiyyika min nurihi ya Jabir. Wahai Jabir, awal-awal makhluk yang Allah ciptakan ialah nur nabimu, yang diciptakan oleh Allah daripada nurnya. Hadis ini tuan-tuan, yang peliknya, walaupun Imam Syuuti kata tidak ada sanad yang boleh dipercayai, tetapi yang menolak hadis ini tidak ramai. Yang menolak hadis ini ialah tokoh-tokoh hadis zaman sekarang. Antaranya ialah Yusuf Qaradawi yang baru meninggal dunia minggu lepas, Syekh Yusuf Qaradawi.
Yang kedua, Syekh Albani. Syekh Albani ini tak salah saya orang Syria. Dia kaji hadis, selalu kritik hadis, ya. Yang selalu jadi pegangan tokoh orang-orang yang mengikut pahaman Wahabi. Yang ketiganya seorang bekas pensyarah Azhar yang berasal daripada Maghribi yang bernama Syekh Siddiq Al-Ghumari. Ini dah 3 orang. Tetapi tuan-tuan, yang pro dan menerima tentang Nur Muhammad ni, konsep Nur Muhammad ni ramai, berpuluh orang. Saya sebutkan di antaranya ahli hadis ialah Syekh Al-Qastalani. Qastalani dia meninggal di awal abad 10 Hijrah, kira-kira 400 tahun, 500 tahun dulu. Beliaulah yang mensyarahkan Sahih Bukhari menjadi kitab hadis Irsadus Sari. Kalau Syekh Qastalani sudah menerima hadis ini, konsep Nur Muhammad, apatah lagi, ya. Macam kita, takkanlah kita ni lebih pandai daripada Syekh Qastalani. Yang kedua ialah Ibnu Hajar Haytami. Ibnu Hajar Haytami ini tak salah saya dia meninggal dunia tahun 825 Hijrah. Dalam kitabnya Fatwa Hadisiyah, dalam kitabnya Fatwa Hadisiyah ni Ibnu Hajar Haytami ada menyebutkan tentang konsep Nur Muhammad atau hakikat Muhammadiyah. Kalau ulama tasawuf lagi ramai. Antaranya siapa dia? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani yang meninggal dunia tahun 561 Hijrah. Dalam kitabnya Kasful Asrar. Jadi orang-orang Islam yang ikut tarekat Qadiriyah memang biasa dengan konsep apa itu Nur Muhammad. Kalau di Asia Tenggara ni tuan-tuan, abad 17, 16, 17 ramai ulama yang menyebarkan pahaman Nur Muhammad. Antaranya siapa dia? Abdul Raub Singkil, Hamzah Pansuri, ya. Kalau di Petani, siapa dia? Daud Fatani, Muhammad Zain Fatani. Kalau di Sulawesi, siapa dia? Arsad Banjari, pengarang kitab Sabilul Muhtadin. Beliau ada mengarang sebuah kitab Kanzul Ma'rifah. Dalam kitab beliau ini Kanzul Ma'rifah, beliau ada menghuraikan maksud konsep Nur Muhammad. Sebab itu kalau di sana, ya, di Banjarmasin, Sulawesi, Nur Muhammad ni memang jadi bahan apa itu ceramah, bahan pengajaran mengenai di bidang ilmu tasawuf, di bidang ilmu tarekat. Tuan-tuan boleh tengok dalam YouTube, ya. Begitulah tuan-tuan, jaringan ulama yang pro dan menerima konsep Nur Muhammad ini terlalu ramai. Kalau di Afrika misalnya Syekh Abdul Salam Masis, Syekh Abdul Salam Masis ini meninggal dunia 622 Hijrah. Orang paling alim masa hidupnya. Beliau ada menjadi sebuah madrasah, ya, di atas bukit di Bandar Pas. Beliaulah guru kepada Syekh Abu Hasan Sazali, di mana tarekatnya dikenali dengan tarekat Saziliyah. Karena itulah maka dalam tarekat Saziliyah Nur Muhammad ini juga diajarkan. Begitulah seterusnya tuan-tuan, jaringan ulama yang menerima konsep Nur Muhammad atau hakikat Muhammadiyah terlalu luas, terlalu ramai. Dan ulama yang menolaknya sangat sedikit bilangannya. Tetapi ulama
yang menolak itu sangat agresif. Ya. Agresifnya macam mana? Siapa percaya hukumnya begini. Ya. Percaya yang bukan-bukan. Ya. Mempercayai berpegang pada hadis palsu. Tapi sebenarnya tuan-tuan, saya selalu teringat, mereka ini menuduh orang yang berpegang pada hadis-hadis palsu berarti dia membuat kebohongan. Tapi kalau orang yang menolak hadis yang sahih juga bohong. Lalu kita ini kena entang. Ini hadis palsu, ni tak ada, tak boleh dipegang. Patutnya kita jawab, kalau kamu menetapkan hadis yang sahih kamu anggap palsu, kamu juga salah. Kamu juga berbohong dengan Rasulullah. Ya. Misalnya kita wirid ramai-ramai lepas solat, ya. Kuat pula suara. Ini bid'ah. Rasulullah tak buat. Ya. Sedang yang sebenarnya Rasulullah buat. Jadi mereka sudah mendustakan kata-kata Rasulullah. Apa di antara kata-kata Rasulullah, hadis Nabi, supaya kita berzikir ramai-ramai itu lepas solat ke bila-bila? Rasulullah bersabda, selalu dibaca dekat mimbar, wa alaikum bil jama'ati fa inna yadallah ma'al jama'ah wa man sadza finnar. Wajiblah kamu berjemaah, kerana rahmat Allah itu mudah didapat secara berjemaah. Sembahyang jemaah pun pahalanya besar. Kalau kita wirid ramai-ramai pun pahalanya tentulah boleh dikiaskan. Jadi mereka kata wirid ramai-ramai lepas solat ni Nabi tak buat. Ya. Ada satu kaedah tuan-tuan, ada satu kaedah usul fiqh yang menyebutkan at-tarku laisa bi hujjah. Nabi tak buat ini tak boleh jadikan hujjah untuk mengharamkan, untuk melarang satu-satu perbuatan. Tak boleh. Ya, at-tarku itu dalam bahasa kita maknanya apa yang Nabi tak buat. Laisa bi hujjatin fi tahrim, tidak boleh dijadikan hujjah, tak boleh dijadikan dalil untuk mengharamkan sesuatu yang Nabi tak buat. Ni mikrofon Nabi tak buat. Jadi itulah tuan-tuan, ya. Kita berbalik semula tadi. Nur Muhammad ni sebenarnya, atau hakikat Muhammadiyah ni tuan-tuan, ulama terkenal yang hidup sekarang pun ada menulis buku-buku, ada menulis kitab-kitab. Antaranya 3 ulama di Mesir, bekas mufti Mesir, Dr. Ali Jumaah. Beliau menulis sebuah kitab kecil mengenai hakikat Muhammadiyah, baru saja terbit. Naib Chancellor Universiti Azhar yang sekarang ini sedang memegang jawatan, Dr. Ahmad Tayyib. Dr. Ahmad Tayyib juga mengarang sebuah kitab mengenai Nur Muhammad. Bekas Naib Chancellor Universiti Azhar, Dr. Ahmad Umar Hashim, Profesor Ahmad Umar Hashim juga menulis sebuah kitab mengenai Nur Muhammad, sudah diterjemahkan ke bahasa kita oleh Jabatan Mufti Negeri Sembilan dan kita boleh beli. Kitab Nur Muhammad, karangan siapa? Profesor Dr. Ahmad Umar Hashim, bekas Naib Chancellor Universiti Azhar. Jadi kalau kita tengok tokoh-tokoh ini bukan seorang tokoh tuan-tuan, yang menerima konsep Nur Muhammad. Jadi Nur Muhammad ini
berasal daripada hadis Nabi tadi bahawa Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan makhluk yang mula-mula ialah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka timbullah masalah. Timbul masalah konflik percanggahan dengan hadis-hadis lain. Karena di sana ada 3 hadis. Tak kiralah apa taraf hadis ni ya. Ada 3 hadis yang menyebutkan yang pertama, awal-awal makhluk yang Allah jadikan ialah kalam. Ada juga hadis yang menyebutkan awal-awal makhluk ialah aras. Ada hadis yang menyebutkan bahawa awal-awal makhluk yang Allah jadikan ialah air. Jadi ada 4 ya. Pertama, awal-awal makhluk yang dijadikan ialah nur Nabi Muhammad. Kedua, kalam. Ketiga, aras. Keempat, air. Mana satu betul ni? Ahli hadis tuan-tuan dapat mengharmonikan 4 hadis ni, menyesuaikan. Semuanya 4 hadis ni betul. Antara ahli hadis yang cuba menyesuaikan ya, taufikkan 4 hadis ini supaya tidak berlawanan ialah seorang ahli hadis. Tak salah saya, dia meninggal dunia tahun 1225 atau 1322 Hijrah. Apa dia? Syekh Ajaluni. Syekh Ajaluni dia ada menulis sebuah kitab hadis yang diberi title Kashful Khafa. Kashful Khafa. Dalam kitab hadis Kashful Khafa ini Syekh Ajaluni dia berkata begini ya. 4 hadis ini sebenarnya tidak berlawanan. Karena maknanya awal sesuatu dari jenisnya. Maksudnya macam mana? Jenis nur yang mula-mula Allah ciptakan ialah nur Nabi Muhammad. Faham Karena nur ni berbagai nur, bukan satu nur. Jenis nur, berbagai nur yang mula-mula Allah ciptakan ialah nur Muhammad. Jenis air ni macam-macam jenis. Yang mula-mula darah pun jenis air ya. Yang mula-mula Allah ciptakan jenis-jenis air ni ialah air. Jenis kalam yang Allah mula jadikan ialah kalam. Begitulah juga tentang aras. Jadi Syekh Ajaluni kata awal makhluk dari segi jenis nur ialah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak bercanggah, dapat diharmonikan hadis ini. Tapi oleh kerana mungkin kita tak tahu perkara ini, jadi orang pun kata ini mana boleh hadis apa itu kalam yang mula-mula jadikan itu lebih kuat lagi. Ini ahli hadis sendiri, bukan saya. Saya cuma menjelaskan pada tuan-tuan saja. Jadi ayat yang saya bacakan tadi dalam muqaddimah kuliah saya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Risalah Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad itu rahmat. Diri individu Nabi juga rahmat seluruh alam. Pasal apa? Karena Nur Muhammad itu mula-mula dijadikan Allah, daripada Nur Muhammad itulah dijadikan semua kejadian. Jadi seluruh kejadian itu dapat rahmat daripada kejadian Rasulullah SAW. Ini bukan pandangan saya, ini pandangan para ulama yang pro terhadap konsep Nur Muhammad. Di antara tokoh-tokohnya sudah saya sebutkan tadi. Terpulanglah pada tuan-tuan. Tetapi tidaklah kita ingat mengenai konsep Nur Muhammad ini bukanlah menjadi asas akidah. Karena dalam
dalam buku-buku akidah, buku tauhid, saya tak pernah temui perbincangan tentang Nur Muhammad. Tetapi tentang syafaat ada. Syafaat Nur Muhammad tidak ada. Cuma Nur Muhammad ini berkaitan dengan kemuliaan Nabi, ya, kemuliaan ketinggian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ada juga ulama yang menjelaskan sebab Nabi Muhammad dijadikan daripada nur, maka kerana itulah Nabi ini di Isra' Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tak ada masalah bagi Nabi. Ya. Kerana diri Nabi itu hakikatnya adalah nur. Itulah Nur Muhammadiyah. Jadi setakat inilah untuk malam ni mengenai konsep Nur Muhammad. Ya, ingat ni bukanlah menjadi asas akidah, cuma maklumat yang kita dapati daripada Quran dan hadis. Mudah-mudahan kita dapat memahami dengan betul, tidak menolak secara total, tidak menerima secara berlebih-lebihan, sehingga kita menuhankan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti orang Kristian. Kerana orang Kristian menganggap apa itu Nabi Isa itu memanglah zat Allah yang dimasukkan ke dalam Maryam. Mereka kata orang Islam pun percaya begitu. Mereka bacakan juga tuan-tuan ayat 171 Suratun Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal Masihu ibnu Maryama Rasulullah wa kalimatuhu alqaha fil Maryam. Kata orang-orang Kristen, tengok Islam sini pun kata Isa itu adalah kalimah Allah, zat Allah yang Allah masukkan ke dalam Maryam. Wa ruhun minhu, tambah lagi ruhun minhu. Tapi ulama tafsir menjelaskan wa kalimatuhu alqaha fi Maryam itu ia adalah firman Allah, ya, firman Allah yang menyebut kun fayakun. Ini bukanlah zatnya. Wa ruhun minhu itu roh yang Allah jadikan, bukan zatnya. Jadi setakat inilah, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina li ummahatina li ikhwanina li akhwatina wa li muallimina li masyaikhina wa lil muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.